Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa terdapat 11 kes yang telah pulih pada jangkitan COVID-19 pada hari ini. Jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya daripada COVID-19 adalah sebanyak 8,713 kes, iaitu bersamaan dengan 96.4% daripada jumlah keseluruhan kes. Sehingga 6 Ogos 2020 jam 12:30 hari, terdapat 15 kes baru yang telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 9,038 kes. Oleh itu, jumlah kes aktif dengan kebolehjangkitan COVID-19 adalah sebanyak 200 kes dan mereka telah diasingkan dan diberi rawatan di hospital. Ingin dimaklumkan, daripada 15 kes baru yang dilaporkan pada hari ini, 5 kes adalah kes import yang mendapat jangkitan di luar negara, melibatkan 3 warga negara Malaysia dan 2 bukan warga negara. 5 kes import tersebut adalah dari negara Filipina, iaitu 4 kes. 3 kes ialah warga negara dan 1 kes bukan warga negara di Sabah. Dan 1 kes daripada Afrika Selatan, iaitu seorang bukan warga negara yang pulang daripada Afrika Selatan. Daripada 10 kes penularan di dalam negara, 8 kes adalah di kalangan warga negara Malaysia dan 2 kes adalah di kalangan bukan warga negara. Perincian kes penularan COVID-19 dalam negara di kalangan warga negara Malaysia adalah seperti berikut. Di negeri Kedah, 6 kes daripada kluster PUI Sivaganga seperti yang diperincikan di bawah nanti. Yang kedua ialah di Negeri Sembilan, 1 kes saringan di tempat kerja, dan di wilayah Persekutuan Labuan, 1 kes saringan di pintu masuk antarabangsa Labuan. Bagi kes jangkitan dalam negara di kalangan bukan warga negara pula adalah seperti berikut. Di Negeri Sembilan, 1 kes saringan tahanan yang merupakan pendatang asing tanpa izin, dan 1 di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, 1 kes saringan komuniti bersasar. Sehingga kini terdapat 2 kes positif COVID-19 sedang dirawat di unit rawatan rapi dan di mana 1 kes memerlukan bantuan pernafasan. Adalah dimaklumkan bahawa tiada pertambahan kes kematian berkaitan dengan COVID-19 dilaporkan pada hari ini. Justru jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah kekal sebanyak 125 kes, iaitu bersamaan dengan 1.38 daripada jumlah keseluruhan kes.